Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berdasarkan pemantauan keadaan cuaca semasa, kelihatan iaitu hujan hampir reda meliputi kawasan sekitar negeri Kelantan, Johor, Negeri Sembilan dan juga Melaka menjelang pukul 9 nanti. Namun hal demikian, hujan akan bertambah di kawasan sekitar daerah Pokok Sena, Pendang dan juga Sik, termasuklah di kawasan sekitar iaitu Bagan Datuk dan juga Hilir Perak. Bagi di kawasan Sabah dan juga Sarawak pula, kelihatan juga hujan beransur-ansur reda, terutama sekali di kawasan pedalaman Kapit dan juga pedalaman negeri Sabah. Namun hal ini demikian, menjelang pukul 9 nanti ia masih lagi boleh berlaku hujan, terutama sekali melibatkan kawasan pedalaman Kapit dan juga di kawasan Sabah Barat. Bagi ramalan cuaca bagi keesokan pagi pula, Met Malaysia meramalkan hujan dan juga ribut petir boleh berlaku di kawasan sekitar perkapalan Selat Melaka dan juga Tioman, namun sedikit di kawasan jajahan Gua Musang, negeri Kelantan. Di samping itu, di Sabah dan di Sarawak pula, iaitu hujan kelihatan di kawasan Kuching dan juga sepanjang pesisiran pantai bahagian Mukah di negeri Sarawak. Di samping itu juga di Sabah, iaitu hujan juga boleh berlaku di kawasan perairan dan juga perkapalan meliputi Labuan dan juga Sandakan, termasuklah di kawasan bahagian Sandakan Tawau bagi negeri Sabah. Sekian dahulu laporan cuaca buat malam ini. Dapatkan informasi cuaca di laman sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdul Aizat. Assalamualaikum.